Assalamualaikum. Jumpa lagi. Ni Atok nak buat betulkan saraf, betulkan tulang belakang. Buat dekat orang yang terlatih lah. Tak perlu nak ke tempat viral kalau nak buat macam ni. Kat mana-mana pun sekarang dah ada dah. Lagi jauh lebih murah daripada yang tempat viral tu. Masing-masing ada cara dan kelebihan masing-masing. Tapi pada opah, tempat ni memang terbaik. Sebelum ini opah buat dulu. Bila Atok tengok opah buat, opah okey, itu yang terbuka hati Atok nak buat pula. Opah buat tu sebab opah sakit pinggang. Sakit kaki. Kaki dah mula macam rasa kebas-kebas. Udah banyak tempat urut opah pergi. Opah juga dah pergi spa, masas tu. Tak dimaunya, duit dah beratus-ratus habis. Opah datang kat sini, buat sekali je. Semua sakit tu hilang. Alhamdulillah, dah tak ada seksa sangat lagi dah. Jom kita tengok Atok buat dia macam mana. Korang kalau rasa nak buat, boleh datanglah ke Turas ni. Nanti opah tunjuk dekat bawah video alamat dia. Dan ini tak bunyi pula. Apa dia? Ingat tak okey, tak ada masalah. Hmm. Ada rasa pucik kan? Ada lah, sikit rasa aku tu. Biasa tu. Sikit tu. Tapi kita kena tengok juga, kita tu. Kita tengok lah kalau tak ada pas pun lah. Ada okey je. Kita tu kan sakit tak pucik? Tak ada kan? Ada pula. Sini? Sikit-sikit lah. Sikit lah. Kita tekan sini. Okey, dulu bawah sikit. Okey, lepas tu lembut lah. Okey, relax. Okey, relax. Lembut. Okey, lembut. Oh, patah. Okey, dulu bawah sikit. Okey, relax. Lembut. Okey, lembut. Ini kan dia. Sudah. Oh, patah. Okey, dia macam kau teruk elemen kau. Bingkau je. Kena sikit eh. Okey. Haa, itu ada. Haa, meletup bunyi dia. Tadi tu meletup lah. Haa. Haa, meletup. Oh. Jangan tarik macam. Haa, balik. Lantang. Lantang. Oh, pantang. Cik bawah sikit macam. Lagi. Okey, lagi. Lagi. Satu boleh eh. Kini. Aku tahu tak? Kawan saya pun nak kunci ya. Okey. Jadi sudah rentang-rentang rakam semuanya. Okey. Semua dah sampai aku. Okey. Kawan ini. Yang kat kali sini. Kibar ini. Okey. Itu ya. Bismillah. Aku tak nak pikul. Oh, itu main tak tak pinggang. Pinggang saja lah. Gerak semua. Yo. Okey, saya nak lepas. Kita yang nak lepas.
selepas. Next. Okay. Okay. Kau tinggal masa ke? Okay. Sakit ke ya? Muat sekejap je ke tu? Memang macam makhluk tu tu lah. Sekejap. Upah itu buat dekat Ipoh. Turas Ipoh tu. Gaji banyak sebelah ni. Panjang panjang lagi pendek. Okey, betul. Banyak ke 1 inci? Oh. Woi. Tengok. Betul lah. Tengok cumi dia tu. Betul. Kaki atuk panjang sebelah. Patutnya kena macam ni. Mana? Ni baru sama. Nampak ni kena angkat sikit. Baru dapat sama. Okey. Dia terangkat sikit baru sama. Nampak. Panjang sebelah ha, atuk. Minggu lah, minggu sikit lah. Ini masih kena. Boleh tak apa ya? Semua darah ni.
Menjerit je dia, tak menjerit pun. Dia kalau orang jerit kan orang ada masalah. Oh. Dia sakit pinggang kan. Ha. Dia yang masih terasa sakit sekejap. Oh. Kalau okey, dia cuma gas terkejut sekejap je. Eh, tak tak ada. Dia memang dah rasa. Semua dah rasa. Dia kalau orang ada masalah lah kan. Kalau orang tak ada masalah ni, dia cuma terkejut sekejap je. Okey, macam relax. Lembut-lembut dah keras kan. Relax. Oh, meletup. Ini memang bunyi dia. Tak boleh. Okey, sini aja tinggal sikit. Okey. Sabar. Okey, dia tu bawah. Rasa sikit simpin ni kan? Ya, apa. Okey, lembut. Okey, next. Okey, tengok lagi ni. Betul. Waduh. Sorry lah. Budak tu relax aja. Ya. Kau bagi kau buat aku, kau buat dia. Mana boleh. Okey, relax. Lari kan? Dia lari. Lari banyak lah dia. Rasa tak? Nak alamkan dah berhenti teror apa semua. Pakai asyik main pusat belakang lehap. Apa lehap belakang? Aduh! Ya Allah! Budak ni okey lah. Oh, dia masuk ke tanya tapi kan? Okey. Pegang ni ke tidak? Jatuh. Oh, jatuh waktu itu. Okey. Lain nafas. Lepas. Okey, dan sebut. Okey, lain nafas lagi. Lepas. Okey, next. Okey, one more. Lain nafas lagi. Lepas. Oh, meletup-letup. Dia yang latihan rekod. Betul. Okey, memang lupa cik. Okey, semua. Nah, cik sebelah sini. Lahan-lahan urut je tu, cik lama dah. Mana pernah urut? Tak, cik tak pernah. Oh, baik tu yang buat sambil urut tu, acik dia. Masa pelan dia otot dah. Mana pelan? Pelan dia otot. Orang susah nak berurut. Inilah dia ni. Okey, kita pergi urut. Tu Atok nak pergi urut pula. Tapi Atok pergi urut, opah tak boleh nak ikut lah. Sebab itu kan semua lelaki kena buka baju. Dalam tu ramai lelaki. Opah sarankan pada siapa-siapa yang sakit badan, sakit pinggang pun semualah. Boleh cuba dekat sini. InsyaAllah baik.
opah dah jenuh ke tempat lain, tak boleh dekat sini. Alhamdulillah, okey. Opah bagi tahu tempat ni bukannya opah dapat bayaran apa pun dari Turas ni, tak ada. Cuma opah nak kongsi apa yang opah alami. Opah dah baik bila buat kat sini. Korang boleh cuba dekat sini. Dia ada cawangan dekat Siawan satu, dekat Ipoh satu. Korang boleh tengok lah mana-mana korang nak pergi. Memang bila dia dah buat macam ni, betulkan badan ni, betulkan tulang ni, memang lega habis betul. Lega sangat-sangat. Opah ambil pakej ni dengan urut, baru RM150. Memang orang kata, berpuas hati lah. Bahu sebut ya. Tangan tu tak ada anak kat sana. Okey, tangan dia topi kan. Okey, tarik nafas. Lepas. Apa? Oh. Ni saya tarik dia sikit untuk puas sikit kepala. Sabut tinggal. Dia macam mana? Kau tak ikut arah ni kang, ha, kepatah takut kau kang. Jatuh kan je. Relax, relax. Jatuh kan je tak apa. Dia takkan jatuh punya. Okay. Tak ada jatuh belakang, tak ada apa. Biasa, jauh. Oh, dek. Jahanam. Ini. Buat sana. Oh, tu, tu, tu. Eh, dah boleh sambung? Boleh, boleh, boleh. Jangan letak belakang kepala dulu pula. Masa okay. Jari-jari. Okey, buka sikit. Ini kita nak bawa untuk beli. Sakit ke? Tak. Badan muka aku. Keras ni badan ni. Lama tak murut. Memang. Okay. Ni kita nak buat untuk pinggang pinggul sekali lah. Masalah yang cik tengah sakit ni kan. Kaki kena kaki. Okay. Ini saya kena rapat badan sikit tau. Kaki dah terus. Kaki badan terus. Relax badan. Relax. Ya, nak. Kaki dah sama dah. Tadi tak sama, tadi ni panjang. Sebelah, sebelah kan? Okey, dah siap. Siap dah.